Namaku Zijin. Cerita ini mengisahkan tentang saya. Mereka merupakan rakan saya. Kami sentiasa bersatu dalam apa jua keadaan. Pada satu hari, cikgu telah meminta kami membuat tugasan subjek sains. Tugasan tersebut mestilah menggunakan internet untuk mencari maklumat. Saya tidak mampu melangani internet. Saya berasa sedih. Kawan saya Joshua meminjamkan jalur lebar dan Haravin meminjamkan komputer ribanya. Saya berasa syukur kerana mempunyai kawan seperti mereka. Pada hari seterusnya, saya telah menyiapkan tugasan yang diberi oleh cikgu. Selepas tamatnya waktu persekolahan, saya memanggil Joshua untuk memulakan jalur lebarnya. Joshua, kawanku. Tiada dalam muka bumi ini lagi. Saya masih mengingati kata-kata Joshua semasa dia meminjamkan jalur lebarnya. Dia mengatakan bahawa gunakanlah jalur lebar hanya untuk tujuan yang baik sahaja.